Biji lagi kereta yang sangat-sangat cantik lah. Mari kita tengok, jangan buang masa. Tekan like, tekan subscribe, tekan share sebelum apa-apa eh. Jom. Ini ialah Porsche Panamera Sports Turismo. Tengok warna dia, dinamakan crayon eh, crayon. Dan kita tengok kereta ni, dia punya wing mirror berwarna hitam tau. Datang dengan panoramic roof. Kita tengok, saya tak boleh tahan. Look at the roof. Tengok roof dia, bumbung dia. Okay, kita intip dulu. Iyalah, panoramic roof, nampak tak? Belakang pun sama, panoramic roof eh. So memang menarik. Kita tengok daripada belakang. Inilah yang seksi dia. Betul tak? Siapa yang suka ni? Seksi gila boy. Okey, saya bagi satu fun fact eh, fun fact. Kereta ni nampak macam kecil lah. Nampak rendah, nampak kecil. Tapi sebenarnya kereta ni dia punya panjang 5 meter lebih. 5049. Lebih panjang daripada kereta apa? Kia Carnival boy. Jangan main-main. Kereta nampak rendah sebab dia memang rendah, tetapi dia memang panjang. Dia bukan kereta yang pendek-pendek eh. Sebagai reference, saya tunjukkan dekat tepi ialah Lexus eh. Lexus LS500. Kalau kita tengok dari atas, okey, kita pergi tahap yang sama. Okey, sini samalah. Kita tengok eh. Kita tengok. Boleh nampak sebenarnya dia lebih panjang daripada Lexus yang sana. Ha. Gila betul, 5 meter. 5049. Dia punya lebar pun lebih lebar daripada kereta-kereta biasa, 19 lebih. Ha. So kita tengok dalaman. Belum. Saya tunjukkan rim dulu. Ini rim dia eh. Datang dengan tayar Pirelli P0. Pirelli P0, manakah saiz dia? 275 35 ZR21. Tayar belakang lebih tebal eh, lebih tebal. Saya tunjukkan tayar belakang. 315 30 ZR21. So dekat belakang 315, dekat depan 275. So di tayar belakang lebih tebal untuk lebih grip lah, supaya dia boleh mencengkam. Dan saya nak tengok depan dia. Dia datang dengan PDLS. Boleh nampak Porsche Dynamic Light System. Ini ialah package tambahan tau, tambahan. Dan dia punya DRL ada kat depan. So very very nice, sangat-sangat mengancam lah. So semua orang dah kenal Panamera Sports Turismo. Ini belakang dia yang memang begitu segak dan begitu cantik. Sekarang kita masuk ke dalam. Door handle berwarna hitam eh. Door handle berwarna hitam. Dan atas ada trim setting chrome. Dia punya trimming setting chrome pun sangat-sangat menarik. Sangat-sangat cantik. Kita buka pintu. Okey, ini dia. Finishing Porsche berlain sikit daripada Mercedes ataupun BMW ataupun Audi. Dia punya leather selalunya lebih simple. Semua dia punya surface biasanya permukaan dia semua flat. Ini ada carbon fiber print, ada trim. Kita boleh nampak butang-butang dalam satin chrome. Satin chrome pula. Dalam piano black, sini pun sama. Oi, fokuslah. Datang dengan Burmeister audio system. Ini ialah panorama Panamera turbo eh. Dia punya seat. This is an 18 way sport seat. 18 cara boleh tonggik dia punya seat eh. Jangan main-main. Tengok duduk. Duduk memang sangat-sangat selesa lah. So dia ada bucket seat, seolah-olah ada shoulder bolster, ada side bolster. So sangat-sangat memeluk anda. Ini pemandangan kopi anda. Boleh nampak ke? Cantik, memang klasik Porsche. So jom kita masuk ke dalam. Tengok lampu dia eh. Lampu dia berwarna putih, tapi dia punya casing ada highlight berwarna hitam. Itulah
barang-barang kecil, detail-detail kecil di mana kereta itu nampak lebih mewah daripada kereta-kereta lain. So steering dia biasa, leather wrap, ada stitching grey, ada satin chrome, dan ini multifunction. Kereta ni tak ada yang itu untuk sports driving mode. Dia punya pedal shifter sejuk, datang dengan kalau tak salah material apa, titanium ke apakah. Dia punya stock begitu cantik sekali. Aku nak tunjuk. Ini dia satin chrome, ada carbon fiber, and Porsche dia tak ada start stop button tau. Dia menggunakan sistem pulas. Kenapa? Dia nak masih nak mengekalkan dia punya racing heritage, di mana orang lari masuk kereta, start kereta kan. Dia masih mengekalkan lagi. Ini untuk lampu. Dan kita tengok dia punya dashboard. Dashboard dia semua leather wrap. Leather wrap memang cantik. Saya buka lampu. Ini dia punya print. Ada print carbon fiber macam. Seolah macam carbon fiber. Dan satin chrome all the way. Oh, seluruh kereta. Ini rupa di sebelah sana. Kita tengok kat bawah. Dan ini dia. Saya akan ambil kunci lah. Saya lupa ambil kunci. Okey, kita tengok. Dah jadi dah. Thank you, Wan. Oh, tengok skrin dia. Oh, memang cantik lah. Dan ini dia punya infotainment. Kita tunggu sekejap. Sambil kita tunggu, saya tunjukkan. Tadi gelap kan? Sekarang butang-butang semua dah keluar. Sport suspension, untuk seat ventilation, kiri dan kanan. Dia punya climate control. Semua dah keluar. Memang cantik. Okey bang, terima kasih bang. Dah boleh dah. Tengok dia punya sistem. Saya tutup balik bang. Alright, itu dia. Steering pun akan kembali. Bila kita off, steering pun akan balik ke tempat asal. Memang cantik lah. Mileage kereta ni baru 6,000. Hoi, gila macam kereta baru ni. Memang gila. Okey, kita tengok barang-barang yang biasa. Ini dia punya cup holder. Ada satin chrome garnish. Dan dia punya... Tengok. Dalam ni ada USB-A. Ada satu macam earphone dan power socket. Tempat tak besar. Ada getah di bawah. Dan kita buka yang ini. Fuh, look at the soft close, boy. Very nice. Ada kat dalam SD card, SIM card dan carpet lah, carpet all the way. Very very nice. Oh, berat. Tengok kalau anda duduk di dalam seat macam ni, memang sedap dia peluk anda dah. Terutamanya kalau anda gemuk ke dempul macam saya. Weh, very nice, because you be driving the car, imagine kita bawa laju 220. Kita tak boleh ke kiri ke kanan, betul tak? Kau tengok aku. Kali pertama saya tunjukkan. Tengok. So you see my body will not sway to the left or to the right too much. Dia akan memeluk anda. Memang best. Jangan lupa tekan like, share, subscribe, komen. Bagilah I love you ke apa ke. Komen apa-apa jadilah. Dia punya atas ialah Alcantara. Alcantara. Ada cermin, ada lampu, frameless, rearview mirror. Sini ada lampu putih. Sini pun ada. Sebelah sini pun ada cermin. Kereta macam ni kalau tak ada cermin, tak boleh. Bini marah. Okey, ini spek kereta ni. Porsche Panamera Turbo Sportster Turismo. Nama dia ialah Crayon. Warna dia ialah Crayon. Tarikh lahir Disember 2019. Dia punya mileage baru 6,000 lebih. Panoramic roof. Rim dia 20 size 21 inci. Ada Burmeister 3D sound system. Ada heads-up display. Dan dia mempunyai lane keep assist. Adaptive cruise control. Dan park assist. Park assist. So, memang inilah harga dia. Nampak harga? Jangan tanya saya harga lagi. Itu harga dia. So, dekat depan boleh nampak ada speaker kan? Ada speaker tu. Itu speaker dia, sound system. Dekat sini pun ada lagi satu sound system. Memang best ni. So jom kita ke belakang. Kita tengok belakang kita.
saya nak tunjukkan eh. Dekat belakang pun sama dengan depan, ada carbon fiber print, ada garnish satin chrome dan semuanya eh, Porsche semuanya di balut dengan kulit Burmeister sound system. Dan kita masuk ke dalam. Ada aircon kat sini, nampak? Cih, B-pillar. Bagus je. Okay, tengok seat dia eh. Ini untuk 4 orang je. Dekat tengah tak boleh duduk orang. Dia punya seat kat belakang pun sama dengan macam depan dah. Dia punya seat berunsurkan bucket seat sebab this is a sports sedan ataupun sports saloon. Ada infotainment, Porsche, tablet Porsche. Dan di belakang pun samalah. Boleh control aircon dan lain-lain. So kalau dari segi space akan sempit sedikit tapi sangat selesa sebab kalau kita tengok seat dia, dia menjunam ke bawah. So bila dia junam ke bawah, peha kita disokong lah. Saya tak nak masuk lah sebab sangat rendah, saya akan very clumsy. So saya tunjukkan pemandangan kopi anda, begitu cantik sekali. Okay, kita cerita sikit pasal Porsche eh. Porsche merupakan sebiji kereta driver's car. So orang yang beli kereta macam ni adalah orang yang enjoy membawa kereta. Bukan kita nak bawa orang dari segi nak keluasan space, nak tempat yang lebih besar dan lain-lain. Tidak. Ini ialah seperti satu touring car, sports turismo di mana bawa laju, enjoy pemanduan kereta dan kalau boleh selesa sedikit lah daripada kereta-kereta sport. So itulah dia punya identiti ataupun tujuan dia buat kereta ni. So saya nak cuba buka mana dia punya. Okay. Ada power boot. Ruangan cukup. Cukup untuk 4 orang masuk, 4 cabin bag boleh. Boleh lebih lagi sikit-sikit barang sini dan sana kan. So dia ada boot tray eh. Boot tray. Di bawah boot tray apa yang dia ada? Kita nak tengok. Bawah boot tray dia ada Burmeister punya subwoofer lah dan bateri ada kat bawah. And then dia ada tayar repair kit. Dia tak ada tayar spare, dia tayar repair kit je. So ini dia, dia punya bawah boot. So sebiji kereta yang sangat-sangat cantik, sangat-sangat baloi walaupun harga dia 7 angka. Kenapa? Jika anda seorang enthusiast kereta Porsche, anda akan sangat-sangat menilaikan kereta ni sebab dia membenarkan anda untuk membawa family untuk berjalan-jalan, jalan jauh di dalam keadaan yang lebih selesa daripada keadaan kereta racing lah, sports car. So tengok, itu dia. Kereta bukan pendek eh, kereta panjang, kereta 5 meter. So kawan-kawan jangan lupa tekan like, share, subscribe. Kita jumpa lagi di video yang akan datang. Terima kasih kerana menonton. Bye-bye.